Okey, ni kita dapat buka tu diecast Hotwheels punya. Ni yang kotak besar ni. Tengoklah tu macam mana besar dia. Ada dalam 5-6 biji kereta dalam tu. Harga dia dekat 200 lah. Yang ni 1 lebih, tu 1 lebih. Hotwheels diecast punya. Berbeza tempat, berbeza seller. Banyak kita dapat beli ni. InsyaAllah nanti akan datang lebih banyak beli diecast ni. Tengok tu, kita tengah buka satu kotak ni. Aduh, banyak susah buka tu. Statik sana sini lagi tu. Nampak tu, yang tapu hijau. Dalam tu ada dalam satu set tu ada 4-5 biji kereta lah. Ada 6 biji gitu kan. Hotwheels yang tim transport punya. Bukan yang tim apa entah, dalam 4-5 biji kereta macam tu. Masing-masing ada dia punya tu lah. Satu set dia. Okey, ni pula satu lagi kotak yang kita akan buka. Dalam tu ada dalam macam saya cakap tadi lah, 4-5 biji kereta macam tu. Satu set dia tu. Tengok saya nak buka ni pun aduh, banyak susah. Balut sana sini. Plastik putih dalam tu, plastik hitam lagi. Banyak. Plastik kena buka untuk dapatkan item-item dalam tu. Dah ada orang post ni macam-macam kena balut. Statik sana sini. Aduh, dah tebal. Jaga kualiti ke apa ke tak tahulah. Takut barang dalam rosak kot. Beli mahal-mahal. Jaga kualiti tu kan. Apa yang diorang jual kita beli. Satu lebih kat 300 juga lah saya habis duit beli ni. Tapi tak apa, yang saya minat insyaAllah. Biarlah orang cakap apa pun, bazir ke apa ke, bagi saya tak ada apa pun. Dah saya suka memang saya beli lah diecast ni. Saya Hotwheels ni. Up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact. Anda tengok ni, satu kotak lagi saya nak buka. Yang ni mungkin Hotwheels Fast and Furious lah. Set, dia punya set punya. Dia banyak geng, dia banyak wave gitu lah. Bukan wave yang motor, wave yang macam dia punya group dia lah. Wave 1, wave 2, wave 3 dan seterusnya. Drop Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Why you had the stupidest verse? This dude is the truth. Now everybody giving them guest spots. His stocks through the roof. I heard he fucking with that stock. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. They call him Ryan, you be sick.
and he's spitting fire and Mike got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top, but a fucking nihilist porcupine. He's a prick, he's a cock. The type women wanna be within rappers, hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the Okay, record ni with the ni notice, semua taking kita over the dah globe. He's got a buka, partner in dah crime, unboxing dari shit kotak-kotak dia. you won't believe Ni the kita kind dah of view shit that semua. comes out of this kid's throat top. Banyak ni, ada dalam berapa biji tau, berapa belas. Ni kereta-kereta yang kita dah unboxing tadi. Dari kotak-kotak dia, dari kad-kad dia. Ni ada banyak ni, dalam berapa biji macam tu. Macam-macam kereta ada, Subaru, Honda, Mazda, Nissan apa semua ada. Okay, terima kasih.